Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kepada rakan-rakan alam cyber yang mengenali ataupun yang tak mengenali, yang baru nak kenal. Selamat pagi diucapkan. Selamat bercuti kan, ke member-member KL Selangor. Lepas cuti Sabtu Ahad, member-member Pantai Timur lepas cuti Jumaat Sabtu. So, selamat bercuti pada rakan-rakan, pada rakan-rakan alam cyber lah. Selamat bercuti. Have a nice day. Orang Jawa kata have a nice day. Kita bawa balik daripada Ampang. Teng-teng. Balik. On the way. Hari ni kedai buka. Jebat Tech Malaysia buka. Macam biasa. Daripada pukul 10 pagi sampai 6 petang. Buka 10 pagi 6 petang. Dan hari ni ada berita gembira yang kita nak bagi tahu. Kita jebat Tech Malaysia dekat page Zappos Community Selangor. Berita gembira pertama ialah berita gembiranya kita telah lancarkan pertandingan game. Kita lancarkan pertandingan game Telegram. Game Telegram kita lancarkan, buat launching semalam. So dengan game ni sempena Chinese New Year. Chinese New Year promo Zappos Community Selangor, yang mana pemilik-pemilik baru Zappos, pemilik-pemilik baru Zappos akan dapat apa ni, perfume daripada Paradise sebagai free gift. Perfume daripada Paradise, wangian mewangi semerbak secara percuma bagi semua buyer Zappos untuk CNY promo. Untuk CNY promo kita ada buat free gift percuma minyak wangi 10 liter minyak wangi lah kan. Dan kita dah bagi kepada 3 pemilik Zappos sebelum ni. So itu perkara yang pertama lah. Sebelum ni yang beli handset, yang dapatkan handset, dia orang dapat handset sahaja, handset mining. Dan kali ni mereka dapat handset mining dan juga dapat free minyak wangi daripada Paradise Perfume. Perkara pertama. Perkara kedua ialah apa ni, Jebat Tech Malaysia juga tengah buat pertandingan gaming. Saya akan share link dalam posting ni, jangan risau. Kita buat pertandingan gaming yang mana dengan main game dan like page. Main game dan like page. Pemenang akan dibayar dalam mata wang kripto. Menang akan dibayar dalam mata wang kripto. So kita punya game daripada apa ni, semalam 26 hari bulan 1 sampai 2 Februari 2019. So pertandingan gaming dah berlangsung. Bagi kawan-kawan yang berminat,
boleh terus masuk Telegram. Pertama kena ada app Telegram lah. Kita download dan insert kita. Lepas tu kita masuk grup Telegram. Kita like page dulu, like page Zappos Community Malaysia. Zappos Community Selangor. Zappos Community Malaysia dah ada. Zappos Community Selangor. Lepas tu kita main game dalam tu. Game yang kita promote kali ni ialah Karate Kick. Karate Kick. Game cukup mudah, tak sakit kepala. Bukan macam Red Alert. Red Alert kena banner ni, banner ni, banner ni, serang, perang, baru menang kan. Serang, perang, menang. Okey. Macam Counter Strike pun sama. Serang, perang, menang. Ini tak sakit kepala punya game, tak susah. Gamenya hanya dengan kita gerakkan kita punya pad kiri ataupun kanan dan dapatkan point sebanyak mungkin. Dalam tu ada 200 lebih dah currently, 220 something yang tengah berentak main game. Yang tengah berentak main game. So kami ucapkan may the best man win. Pepatah Jawa, may the best man win. So bagi rakan-rakan yang tegar main game kan, game ni jangan risau, tak tak sesusah mencabar macam anda main Mobile Legend. Game ni hanya perlu ke kiri ke kanan saja dan kumpul point. Point yang paling banyak akan dapat hadiah sebanyak 500, 300, 200, 100 dan sagu hati sebanyak 50. So 10 best winner. So daripada 200 orang yang participate dalam game kita, hanya 10 orang yang akan menang. Saya ulang balik, hadiah dia 500, 21, 300, 200, 100, 50 sampai pemenang ke 10. Daripada pemenang ke 6 sampai ke 10 dapat hadiah sebanyak 100 debat kor. So what you waiting for? Bagi pengguna iOS, boleh simpan jebat coin dalam jebatcoin.com/wallet. Ni untuk user-user iOS, yang mana diorang pun sendiri boleh mining jebat coin menggunakan iOS dan juga boleh main game. Yang penting ada apps Telegram. Game ni tak berat. Lalu orang takut bila kita ajak install game ataupun main game, orang takut handset jadi berat. Tapi jangan risau, game ni yang kita letak dalam Telegram adalah bukan game yang berat. Game ni bukanlah game yang berat. Ringan, tak banyak makan data dan senang nak main. Tinggal nak berhentak ke. Sekarang ni ada 200 lebih yang tengah berhentak dalam tu. So saya bagi tahu siang-siang, may the best man win. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tempat lagi main game. Game apa? Apa-apa.